Selalu mami masak, mami tak pernah tulis resepi. Pasal mesti orang komen, mami letaklah resepi. Kadang aku tak nak letak resepi, takutlah kita ni masak biasa-biasa je. Okay, so ni cili kering. Lepas tu cili api merah tu hiris-hiris dengan bawang putih. Mami tak pakai bawang merah eh. Bawang merah ke bawang besar ke tak pakai. Lepas tu kicap manis, sos tiram. Itu sahaja. Ni kita nak lembutkan daging. Cili merah dengan bawang putih tu mami hiris-hiris macam ni je. Ni kita buat ekstra sebab nak masak dua kali. Nak masak dua bungkus. Lepas tu nanti baru letak sotong, udang, sayur. Macam tu lah. Bihun goreng. Kawan. In the world. Ish, beratnya. Oh. Bihun goreng kita siap. Dua bungkus. Ha, besar. Okay, second trip. Ui, ni pedas. Ni pedas betul tadi untuk budak-budak. Ni pedas sangat ni. Second round. Yang ini kita buat pedas sikit. Yang tadi first tu dah licin lah.